Ya Allah, pegang sendiri. Pegang sendiri. Hore. Lagi-lagi, minum lagi Amina. Minum lagi. Oh, lagi. Kak lagi, Kak. Ya malah joget. Amina minum. Pegang. Oh. Pegang. Minum. Oh. Pegang dong, diambil. Lah. Busi. Pegang. Nah, gitu pinter. Alhamdulillah. Amina. Amina kiss papa. Kiss papa. Lagi kiss papa lagi. Sekali lagi. Kiss papa. Gak mau begitu.